Pencapaian yang cemerlang, itu rumusan diberikan Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu terhadap prestasi keseluruhan kontinjen Paralimpik Malaysia di Tokyo yang berjaya membawa pulang 3 emas dan 2 perak. Pencapaian itu sekaligus meletakkan Malaysia di ranking ke-39 daripada 170 negara bertanding dan kedua terbaik ASEAN di belakang Thailand. Menurut Datuk Seri Ahmad Faizal, walaupun kem olahraga gagal mempertahankan 2 pingat emas di Rio 2016 melalui Muhammad Rizwan Muhammad Puzi dan Muhammad Siad Zulkifli, namun pingat emas daripada atlet powerlifting Bonnie Bunyau dan atlet badminton Chiah Lik Hau dianggap pelengkap kepada pencapaian gemilang Malaysia. Itu juga semasa di Rio 2016, kontinjen Malaysia hanya memperolehi pungutan pingat dari satu jenis sukan sahaja, iaitu para olahraga. Tetapi kali ini di Tokyo 2020, sebanyak 4 jenis sukan telah menyumbangkan pingat, iaitu para olahraga, para badminton, powerlifting dan bosia. Ini tidak akan berhenti hanya di Paralympic Tokyo 2020, but we also have Paralympic France 2024. So I believe this performance this time we have achieved our target and Datuk Seri Ahmad Faizal dan Datuk Megat ditemui selepas meraihkan kepulangan 21 kontinjen negara terdiri daripada atlet dan pegawai di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. 2 emas negara, Abdul Ratif Romli dan Chiah Lik Hau, dan bekas pemenang emas Rio 2016 Rizwan Puzi menjadi kumpulan atlet terakhir pulang ke tanah air. Edisi Tokyo 2020 menjadi pencapaian terbaik kontinjen Paralimpik Malaysia sepanjang 6 penyertaan sejak tahun 1972.